9, right. 70. 8, right. Cut. 80. 7, left. Cut. 100. 8, left. Short. 20. 3, right. 2. Five left. 120. Straight. 2 left. 50. 6 left. Cut. 200. 7 right, don't cut. 250, straight. 8 right, very long. 7 right, 8 long. 60. Narrow. 30. 7 right. Long. 120. 7 right. 50. 8 right. 70. Finish.